اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhad bil uqad atarfar bil qurab tuqda bihil khawaij wa tunal bi husnul khatimah asqal amamadil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin badad kulli ma'lumin lak. Allahumma innal haqq haqqan warzuqna ittiba'an batilan batila warzuqna tinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah. Fa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu lailan tawila. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan Allah Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yang nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kan dah masuk malam yang ke-24 di dalam bulan Jamadil Akhir. Hari ini kita masih lagi dipilih dan terpilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mentaati perintahnya, perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat, dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang ditegah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Yang saya muliakan afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para EJK surau yang berbahagia, para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, pucuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk, seterusnya muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan, syukur pada Allah Ta'ala, hari ini kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sama-sama dapat mendirikan solat fardu berjemaah. Lebih-lebih lagi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat sama-sama kita mengaminkan doa yang imam sebutkan di dalam bacaan doa tadi. Salah satunya kata ulama, nak mati dalam keadaan husnul khatimah, salah satu di antaranya katanya, rajin-rajinlah dalam solat berjemaah sebelum imam bergerak, sebelum imam berada daripada tempatnya, jangan bergerak. Maknanya apa? Waktu itu kita turut untuk bertasbih, bertahmid, bertahlil, bahkan ada zikrullah dan wirid-wirid yang lain. Tuan-tuan, insya-Allah kalau kita lazimkan dalam keadaan kehidupan kita macam ni, kata ulama, matinya dalam keadaan mati yang baik. Kan ada setengah di kalangan kita, biarpun tak ada hal, tak ada masalah, imam baru salam je terus bergerak cabut, dan terkadang ada, tapi bukan kita ya, ini orang tempat lain, tempat kita tak ada. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, salah satunya alhamdulillah saya tengok dan saya lihat sendiri
depan kacamata saya tuan-tuan, ramai lagi yang menunggu sampai imam habis. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua digolongkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam golongan hamba-Nya yang insya-Allah Allah Taala akan kira dan hitungkan mati dalam keadaan husnul khatimah. Apalagi tuan-tuan, nak mati dalam keadaan baik ni kata ulama muslimin dan muslimat umat sekalian, salah satunya lagi dia kata menjawab azan di dalam masjid ketika muadzin melakukan azan. Bila muadzin lakukan azan, Allahu akbar, Allahu akbar, kita jawab Allahu akbar. InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan mati dalam keadaan husnul khatimah. Di awal maknanya apa? Dia menunggu masuk waktu solat. Awal-awal dia duduk dalam masjid surau, dia tunggu masuk waktu solat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, salah satunya apa lagi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, nak mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan yang baik, berwuduk nak kena sempurna. Wuduk kena sempurna kan? Jangan duk main letak aja air ikut dang kita, bukan ikut apa yang diajarkan cara berwuduk. Quran kata suruh basuh tangan sampai ke siku, betul tak? Betul. Daripada tangan sampai ke siku, ayat ke-6 dalilnya dalam surah Al-Maidah. Tiba-tiba kita basuh daripada siku ke tangan bawah. Tapi bukan kita bukan kita, ini orang lain. Kita tak ada buat macam tu. InsyaAllah sempurnakan wuduk kita ikut cara apa yang telah memang diajarkan, mengikut wuduk yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mati dalam keadaan husnul khatimah. Apalagi salah satunya tuan-tuan muslimin dan umat sekalian, ni selalu saya sebut-sebut yang ni ke mana-mana. Jangan mengiringi ataupun mendahului pergerakan imam dalam solat. Tunggu imam sampai bergerak, sebutan alif lam lam a alif kaf bara bar, tunggu sampai bergerak habis kat tempatnya baru bergerak. Kalau sami Allahu liman hamidah sampai sebut nama Kak Midah tu kan, baru kita tegak berdiri. Jangan mendahului, jangan mengiringi. Kata Datuk Zakaria menyebut di dalam kitabnya Qaulutam Musawwaqah, kategori tuan-tuan muslimin dan muslimat mata sekalian, kategori yang jenis ini tak dapat pahala-pahala berjemaah walaupun dia datang berjemaah. Sebab kaedah untuk belajar dia tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak belajar dia betul-betul. Nak lari ke mana? Nak lari ke mana? Nak kejar imam ke mana? Yang kita cepat-cepat nak bergerak tu nak ke mana? Kita tengok kawan-kawan kita sebelah-sebelah kita nanti, kalau mereka yang nak bergerak awal tu, tanya kat dia, nak lari ke mana? Kita ikut imam, bukan kita mengiringi imam. InsyaAllah kalau kita tunggu dan kita buat dengan cara tu tuan-tuan, kata ulama, insyaAllah matinya dalam keadaan mati yang baik, yakni husnul khatimah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sedikit ambil ibrah dan pengajaran. Terkadang kita terlepas pandang benda-benda macam ni, terlepas pandang. Ada muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, yang seterusnya kita sambung kitab kita sampai bahagian muka surat yang ke-81. Betul je ya? Ya? Sampai 80 malam ni muka surat 81 lah. Sampai ayat yang di bawah tu, ayat yang di atas tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian,
Seperti mana ayat yang saya baca di dalam surah yang ke-76 tadi, yakni ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila." Allah sebut, dan dengan apa keadaan pun Allah bagi tahu. Dan maka dia kata pada sebahagian dan waktu malam, yakni diminta kita untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan, yakni sembahyang. Dan dia kata seboleh-bolehnya bertasbih memujinya. Kata Allah Ta'ala, diminta tasbih untuk memujinya, iaitu tahajud tadi, pada sebahagian yang panjang daripada waktu malam itu. Allah Ta'ala sebut di dalam surah Insan, surah yang ke-76 ayat yang ke-26. Tuan-tuan, Allah bagi tahu diminta untuk sebahagiannya kita mendirikan sembahyang pada sepertiga malam. Ayat yang kita baca dalam kitab kita ni pula, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatalak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Tengok ayat 79. Nah, tuan-tuan, surah yang ke-17 di dalam Al-Quran. Surah 17. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, apa katanya? Dan bangunlah pada sebahagian daripada waktu malam tadi, wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Diminta untuk bangun juga kita mendirikan sembahyang. Maknanya itu perintah Allah Ta'ala, perintah. Termasuk ayat yang ni juga. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Tuan-tuan, 2 rakaat dia, tak banyak-banyak. Sekarang ni subuh masuk waktu lewat 6 berapa? 6 suku. 6 suku kelang kabut orang nak pergi kerja. Yang pergi kerja ada lagi dapat hari Jumaat imam baca surah Jadah dan surah Insan. Lagilah tak tahu khusyuknya hilang ke mana dah. Tak, tuan-tuan muslimin dan muslimat, 6 suku. Tak, saya subuh je bawa anak saya balik daripada subuh. Tak, orang yang nak bawa dia pergi sekolah dah ronda ping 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 ping. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, maknanya awal dah lewat pula masuk waktu subuh. Tuan-tuan, sebelum subuh tu ada lagi pukul 6, lagi tunggu 15 minit. Sempat lagi pukul 6 tu. Masih lagi kategori sebahagian malam, belum masuk waktu subuh. Buat 2 rakaat je pun jadi. Sebab Allah Ta'ala kata wa minal laili, dan pada sebahagian malam itu hendaklah kamu bangkit pada sepertiganya, seelok-eloknya, yakni mendirikan sembahyang 2 rakaat. Sembahyang ini sebagai sembahyang tambahan yang kita lakukan pada sembahyang yang fardu. Mudah-mudahan, kata Allah Ta'ala, kalau kamu buat, Allah akan letakkan kamu di makam yang tertinggi, makam yang terpuji, maqaman mahmuda. Ada, tuan-tuan, sebelum subuh, kunci jam awal 15 lagi minit pukul 6, ataupun pukul 6 tepat, ada 15 minit lagi, masih sempat lagi. Paling kurang lah tu, paling kurang kita sebut paling kurang dan paling malas-malasnya. Tutup pula dengan witir. Kalau belum witir selepas isyak malamnya, tutup dengan witir. Tuan-tuan, insya-Allah kategori ini janji Allah, innaka la tukhliful mi'ad. Benar, janji Allah benar. Tuan-tuan, sesibuk macam mana pun, tuan-tuan muslimin dan muslimat, disebut oleh tuan-tuan, siapa nama pengarang kitab Al-Hikam? Al-Hikam Ibnu Atta'illah.
Tak, disebut oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Al-Hikam. Tak, anak panah malam ni, dan disebut oleh Syekh Daud Al-Fatani dalam kitab Minhatul Musalli. Orang yang bangkit tengah malam ni, sekiranya ada mereka yang melakukan kezaliman, yang orang melakukan kezaliman itu ketika itu tidur lena dan nyenyak. Orang yang dizalimi tuan-tuan bangkit tengah malam. Anak panah malam yang bangkit termasuk sembahyang tahajud tu tuan-tuan, muslimin dan muslimat sekalian, tidak dapat apa siapa yang menghalang bila doa tadi dipanjatkan dan dipohon kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam-malam yang termasuk disebut wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa aya ba'asaka rabbuka maqama mahmudani. Tuan-tuan, yakinlah tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian. Tak, sikit masa je, ambil sikit masa je, tak payah panjang-panjang. Tak, ada masa sikit lagi 5 minit sebelum azan. Ada 10 minit katakan, cuba buka Quran sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh, kita baca sikit. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Tak payah banyak-banyak, tak payah habis pun tak apa. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan pergi tunggu pergi ke masjid tadi, tunggu masuk waktu azan. Sampai masjid pula Imam Bilal laungkan azan, kita jawab Allahu Rabbi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kata pengarang kitab kita ni, dan bangunlah pada sebahagian daripada waktu malam, serta dia kata kerjakanlah solat tahajud. Solat tahajud perintah, solat Jumaat perintah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, apatah lagi solat 5 waktu yang diperintahkan, yakni tahajud padanya sebagai solat tambahan bagimu. Semoga Tuhanmu yakni membangkitkan dan dia menempatkan kamu pada hari kiamat, yakni di tempat yang terpuji. Tambahan, kalau kita di dunia kerja ada overtime, tak, tambahan masa, tambahan jam. Kalau kita ada overtime tu maknanya ada gaji tambahan, bayaran lebih. Sejam RM20 ke, sejam RM50 ke. Maknanya bila kira cukup bulan, dia akan dapat banyak. Yang kalau basic 2,000, boleh jadi dapat 2,008. Macam tu. Ni tambahan Allah Ta'ala perintahkan ni. Sembahyang tahajud ni sebagai sembahyang tambahan daripada yang fardu. Tuan-tuan, cuba mula. Tak kira yang muda-muda ke ataupun bapa yang muda. Bapa yang muda, maknanya bapa yang muda tu dah tua lah. Cuba mula. Ada, kalau boleh bangkit pukul 3 tu, bangkit pukul 3 pergi bilik air, jangan cuma buang air kat bilik air je, lepas tu tidur balik. Ada, cuba dapatkan 2 rakaat pun jadi. Nanti tidur balik tak apa. Tidur balik. Sebelum azan nanti bangkit balik, kita tutup pula dengan witir. Ya. Ataupun kita solat lagi, buat solat hajat. Tuan-tuan buat solat hajat. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ini yang disebut oleh pengarang kitab ni. Ini semata-mata apa yang disebut oleh pengarang kitab ni, yakni ciri-ciri dan sifat orang yang bertakwa. Ciri-cirinya macam tu. Ada ciri-ciri dan sifat orang yang bertakwa disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam yakni surah Isra ni tadi. Caranya macam tu. Dia kata bangun di tengah malam. Bangun di tengah malam, yakni tatkala orang nyenyak tidur. Satu, yakni pengorbanan yang besar. Tatkala di dalam keadaan orang lain tidur lena, sungguh satu pengorbanan yang amat besar, kata pengarang kitab ni. Sebab apa? Ini sifat dan ciri-ciri orang yang bertakwa. Ada ciri-cirinya dan sifatnya, dia lakukan benda ni. Kata pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang seterusnya dia kata masa itu adalah masa yang sangat dekat dengan Allah Ta'ala. Masa tu masa yang sangat
dekat dengan Allah Ta'ala, dan kesannya sangat kuat pada jika seseorang. Sebab apa? Masa tu, waktu tu sunyi sepi. Waktu malam, waktu lena orang lain tidur. Sedangkan waktu siang, waktu sibuk untuk bekerja, cari makan, nafkah dan seumpamanya. Waktu malam itu, bila waktu sunyi sepi dan lengang, ketika itu timbul rasa khusyuk hati untuk kita hampir dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebut di dalam hadis, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dia kata, wahai malaikat, saksikanlah hamba-hambaku yang mereka itu bangkit pada sepertiga malam, yakni mendirikan sembahyang, yang ketika itu tiada seorang pun yang melihat. Maknanya ketika itu orang lain tidur semua, tak ada seorang siapa pun yang melihat kecuali aku, kata Allah Ta'ala. Patutnya Allah Ta'ala tak payah bagi perfirman macam tu dalam hadis kursi. Untuk apa? Kita dah tahu. Tapi Allah ni tuan-tuan nak ajar hamba, nak mengajar hambanya supaya benda-benda perkara macam tu tadi kita yakini dan kita imani. Saksikan wahai malaikat. Patut Allah tak payah suruh malaikat pun, sepatutnya, tuan-tuan. Tapi sebab nak mengajar hamba, nak mengajar umatnya, supaya apa? Supaya yakin bahwasanya bahawa orang yang bangkit tengah malam ini seperti mana yang disebut dalam Al-Quran tadi. Dan bahkan dia kata, saksikan yang ketika itu tiada siapa yang melihat, kata Allah Ta'ala, kecuali aku. Maknanya hamba ni kalau dilihat dan dipandang, diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, cuba macam mana. Kita je lah tuan-tuan, kita duduk ditengok, diperhati apa semua, gelak ketawa kita, gelagak kehidupan kita, cara mana cara kerja kita. Bila nampak baik, tuan-tuan muslimin dan terkadang macam-macam. Kalau kita seorang bos, kita akan bagi hadiah kepada pekerja kita yang macam tu. Ini apatah lagi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bukan seperti manusia tu, tuan-tuan. Allah akan bagi, dan tiada siapa yang melihat, katanya, kecuali aku. Tuan-tuan, ini yang bangkit mereka pada sepertiga malam ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala, inna nasi'atal laili hiya ashaddu wat'au wa aqwamu qila inna laka fin naharis sabhan tawila. Tengok apa katanya lagi, sesungguhnya sembahyang dan ibadat malam lebih kuat kesannya. Tengok ni, sembahyang dan ibadat malam itu lebih kuat kesannya pada jiwa, dan lebih, yakni tetap, yakni betul bacaannya. Terkadang lebih khusyuk bacaannya kita baca. Bangkit tengah malam dalam keadaan solat-solat tahajud macam tu, kita ubahlah bacaan-bacaan tu. Kalau boleh bacaan di dalam surah tu, tak salah baca qul ya ayyuhal kafirun, baca qul huwallahu ahad, tak salah. Tapi kalau boleh tambahlah sikit, baca surah Ad-Dukhan ke, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim, wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ubah sampai satu surah habis, contohnya. Ataupun surah Waqiah baca, ataupun surah Al-Mulk, ataupun surah Yasin, ataupun Ar-Rahman, tak kira. Tambah sikit, tambahkan sikit, tak salah. Baca surah-surah yang pendek-pendek, tak salah. Tapi kalau boleh kita afkan sikit, lebihkan sikit. Allah kira, tuan-tuan, bukan Allah tak kira. Allah kira atas usaha kita. Tengok katanya pengarang kitab ni, maknanya lebih tetap betul bacanya. Kami galakkan, yakni engkau daripada umatmu. Termasuk tuan-tuan, kalau tuan-tuan ikut menunaikan umrah bersama dengan saya lah di Madinah, tuan-tuan. Kat Madinah saya ajak
jemaah saya bangkit pukul 3, kami turun kat bawah payung tu semua. Memang saya galakkan kat bawah payung tu, tuan-tuan, kalau tak hujan lah. Tapi datang yang semalam ji, 1 hari je, 5 hari kat Madinah, 1 hari je tak hujan. Hujan terus, tak berhenti, 1 hari je tak hujan. Ada malam tu tak hujan, kami bawa turun. Memang saya dah bagi tahu, dah sebelum maghrib lagi saya bagi tahu, malam ni kita pukul 2.30 semua turun dekat lobi. Saya nak bawa pergi dataran, nak dapatkan satu, yakni kelainan-kelainan daripada orang lain. Orang lain mungkin waktu tu di Madinah tidur lena kot, mungkin tidur lena kot. Saya ajak jemaah saya supaya apa? Kita nak tarbiyah dan nak didik diri kita sendiri supaya kita selalu bangkit sepertiga malam, seperti mana yang disebut oleh pengarang kita ni. Saya bawa, tuan-tuan. Ada, terkadang saya pilih, kita tahu ada ustaz-ustaz yang lain yang ikut kita, yang suara dia lantang dan bagus. Saya suruh dia jadi imam. Allahu Akbar, tuan-tuan, dengan bacaan yang suara merdu mendayu-dayu. Ada. Lepas tu dia minta kita pula baca doa. Kita bacalah doa. Ada. Saya lazimkan. Saya buat jemaah saya macam tu. Ada. Sesekali. Malam tu malam Jumaat pula malam tu. Hari tu malam Jumaat. Kami bawa ke dataran. Ada. Nampak dalam keadaan sejuk bulan 1 ni, tuan-tuan. Allahu Rabbi. Sejuknya. Madinah 4.3 dah macam tu sampai tuan-tuan sejuk. Dah paling sikit pun 11 macam di Taif lah, tuan-tuan. Kita bawa mereka turun. InsyaAllah saya kata balik Malaysia besok, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sebab saya mengajar, mendidik, memberitahu, balik Malaysia besok, jangan kali pertama ini ya Allah, saya minta doa, ya Allah, jangan kali pertama ni kami tahajud di Masjid Madinatul Munawwarah, dan jangan kau akhirkan, jangan kali terakhir. Minta kau teruskan ya Allah supaya kami istiqamah, dan minta supaya dipanggil balik tahajud di Madinatul Munawwarah. Saya doa bahasa Melayu je, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini perkara yang ni, bangkit tengah malam, kata pengarang kitab ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kami galakkan engkau, dia kata, dan umatmu beribadat pada waktu malam, kerana sesungguhnya engkau pada siang harinya mempunyai urusan yang panjang. Kira dia kata disebut di situ, kira bicaranya di dalam surah yang ke-73 ayat yang ke-6 dan ke-7. Surah Muzammil, surah yang ke-73, selepas surah Jin, dan selepas tu depannya surah Al-Mudaththir. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Sebab waktu siangnya manusia ni sibuk, waktu malam tu diminta sikit je, 5 minit, 10 minit bangkit selepas tahajud 2 rakaat, baca doa. Baca doa bahasa Melayu je. Ya Allah, segala puji-pujian hanya bagimu ya Allah. Segala puji-pujian di langit dan di bumi hanya bagimu ya Allah. Bahasa Melayu je. Segala puji-pujian yang hidup dan yang mati hanya bagimu ya Allah. Ya Allah, janjimu benar ya Allah. Pertemuanku denganmu yang pasti itu benar ya Allah. Surga nerakamu benar ya Allah. Hari qada dan qadar itu benar ya Allah. Hari pembalasan itu benar ya Allah. Quran yang kau turunkan sebagai petunjuk kepada kami itu benar ya Allah. Nabi Muhammad yang kau utus kepada kami sebagai Rasulmu, ikutan kami itu benar ya Allah. Untuk itu wahai Allah, kami beriman dengan apa yang telah engkau turunkan ya Allah. Bahasa Melayu aja macam tu. Kami telah beriman dengan apa yang telah engkau turunkan ya Allah. Untuk itu wahai Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Cuba merintih macam tu. Ampunkan dosaku. Dosa yang ku buat dengan cara sengaja maupun tidak, yang terang maupun sembunyi. Minta dosa, ampunkan lagi dosa kedua ibu bapa.
Tuan-tuan, pada waktu itu tuan-tuan, dok rasa hati tadi rasa luruh, rasa nak menangis, dan memang rasa boleh menangis masa tu. Tuan-tuan, boleh menangis. Tetapi tuan-tuan, Allah memang sebut dah, wasta'inu bis sabri was salah. Cek ayat berapa? Ayat 40 berapa? 42 ke 43, 45 surah Al-Baqarah. Dah. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun ila alal khasiin. Solat ni memang berat. Allah bagi tahu tu. Allah bagi tahu solat ni memang berat. Nak buat tahajud 2 rakaat tu, masya-Allah, berat tuan-tuan. Berat. Kecuali mereka-mereka yang khusyuk. Ayat berapa? 45 surah Al-Baqarah. Dah. Dan minta pertolonganlah kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata, dengan sabar dengan cara mengerjakan sembahyang. Sesungguhnya sembahyang itu amat-amat berat, kata Allah Ta'ala, kecuali orang yang khusyuk. Kalau yang dah biasa tahajud tengah malam, dia akan bangkit. Tak bunyi jam pun tak bunyi, titit, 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 dia bangkit. Sebelum azan dia akan bangkit. Dah. Bangkit ketika itu pula, masa habis saja daripada solat tahajud kita nak witir, bangkitkan isteri-isteri kita dan anak-anak kita. Ya, isteri-isteri. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bangunkan mereka. Ada? Kita bangunkan seperti mana Nabi. Ada? Bila nak masuk waktu witir saja, Nabi renjiskan isterinya dengan air untuk bangkit mendirikan solat witir. Direnjis dengan air. Tuan-tuan, bangkit ketika itu, bangkitkan, bangunkan anak-anak. Yang laki bangunkan untuk berjemaah. Bangun. Kita bangunkan anak laki kita. Jangan tak bangun sembahyang. Sebab apa? Kata Syed Daud Al-Fatani menyebut di dalam kitab Munatul Musalli, sekiranya anak kita sendiri tak bangun solat dan tak mendirikan solat, bahkan dia tak solat di dalam rumah kita, boleh dihalau daripada rumah kita. Berani halau anak? Tak berani. Tapi ulama bagi tahu macam tu. Nak ceritanya sembahyang tadi. Sedangkan sembahyang tahajud digalakkan sebagai sembahyang tambahan ni. Baru sembahyang tambahan, apatah lagi sembahyang yang fardu. Tengok kata pengarang kitab ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatan sekalian. Yang seterusnya, orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami hanyalah orang-orang yang apabila yakni diperingatkan dengannya, maka mereka itu menyungkur sujud. Innama yu'minu bi ayatina allazina idza dzukirallah. Bukan. Surah As-Sajdah. Innama yu'minu bi ayatina allazina idza dzukiru biha kharru sujjadaw wa sabbahu bihamdi wa hum la yastakbirun. Dalam surah As-Sajdah. Surah yang ke-32 ayat yang ke-15. Ini kata pengarang kita ni, ini disebut di dalam mafhum ayat tu ya, makna ayat tu. Dia kata orang-orang yang beriman yakni dengan ayat-ayat kami hanyalah orang-orang yang apabila diperingatkan dan yakni dengannya, maka mereka itu bersyukur, sujud dan bertasbih serta memuji nama Tuhannya. Mereka tidak menyombongkan diri. Orang beriman tadi macam tu. Bila dia sebut nama Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, orang beriman dia akan gemetar hatinya. Allah sebut dalam surah Jadah tadi, ciri-ciri mereka bila diperintahkan untuk melakukan apa yang diperintahkan Allah Ta'ala, mereka terus tersungkur sujud, dahi terus mencecah ke sejadah. Tuan-tuan,
Setiap hari Jumaat imam baca. Dan ciri-ciri mereka macam mana lagi? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khauf wa tama'. Tengok, mereka selalu merenggangkan lambungnya daripada tempat tidurnya, rusuknya daripada tempat tidurnya. Semata-mata apa? Dia khauf dan tamak. Dia berharap dan tamak. Dia inginkan apa? Inginkan apa? Apa yang telah dijanjikan Allah Ta'ala diberikan kepadanya. Tengok ni, kita baca dalam kitab ni, tuan-tuan muslimin. Lambung mereka itu jauh daripada tempat tidur. Mereka berdoa kepadanya, kepada Tuhannya, dengan dia kata penuh rasa takut dan penuh harap. Penuh rasa takut dan berharap. Takut minta dihindarkan daripada azab Allah Ta'ala, berharap supaya diberikan Allah Ta'ala yang kita minta dalam doa. Allahumma rzuqni. Kalau imam Allah marzuqna lah biasanya. Allahumma rzuqni, Allahumma ya Allah rezekikan kepadaku. Apa rezeki? Taubat qoblal maut. Taubat sebelum mati. Tuan-tuan selalu dengar kuliah Syekh Zainul Asri. Doa ni selalu dia panjatkan, selalu diajarkan. Termasuk Habib Ali. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, baru-baru ni saya balik mengantar jemaah umrah, jumpa juga Habib Ali di KLIA. Saya minta satu untuk ijazahkan kepada saya doa. Walaupun dulu-dulu dah kita dapat, tapi dia selalu sebut doa yang dia baca tu. Saya nak minta ijazah dekat KLIA, saya minta. Apa doa tu? Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi. Biasa kita baca tak? Kita minta apa? Ya Allah, ya Tuhan kami, kita minta kebaikan daripada Allah Ta'ala, kebaikan yang cepat maupun lambat, yang nampak maupun tak nampak. Itu makna dia. Wa na'udzubika minasyarri kullihi. Dan kita minta perlindungan daripada Allah Ta'ala daripada apa? Daripada kejahatan yang cepat maupun lambat, yang nampak maupun tak nampak. Itu nak kena selalu baca doa tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, muslimin dan muslimat sekalian, tengok ni, mereka sambil berdoa di dalam ayat yang ke-16 surah As-Sajdah, yang kita baca, yang kita dengar, kita ikut setiap hari Jumaat, ikut imam tu tuan-tuan. Sikit-sikitlah kita terjemah, kita baca, kita dah hafal tu, sikit-sikit kita terjemah. Kita terjemah dengan cara macam mana? Contoh, nanti sekejap lagi kita baca surah Al-Mulk. Ada baca tak? Lepas tak? Kita baca, kita fahami sikit-sikit. Mana yang kita boleh faham? Satu. Wallazi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilahi nusur. Contoh, kita diminta untuk berjalan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini untuk apa? Tengok ibrah dan pengajaran apa yang berlaku. Dengan adanya nikmat dan rezeki yang kita ada. Tapi sebaik-baiknya berjalan di 3 tempat. Di mananya? Masjidil Haram, Masjid Nabawi, satu lagi Masjidil Aqsa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, itu pasal berduyun-duyun elok pergi ke tempat tu. Tapi kalau tuan-tuan nak ikut pergi, saya pergi Turki, boleh ikut Turki 4,000 lebih je. Saya sendiri bawa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kalau ikut slot yang kami bawa, besoklah terbang pergi ke Turki. Yang lain kali insya-Allah musim bunga besok boleh ikut dengan saya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, baik, ini yang disebut tadi. Yang seterusnya dia kata, lambung mereka itu jauh dari tempat tidurnya. Mereka berdoa kepada Tuhannya dengan penuh rasa takut dan penuh harap. Dan mereka itu yakni menginfakkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Infakkan sedikit sebahagian daripada rezekinya. Masukkan ke tabung-tabung. Jangan besok menyesal.
Allah Ta'ala gambarkan di dalam Al-Quran, selalu saya sebut dan ustaz-ustaz yang lain juga sebut. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayati ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Waktu itu baru nak bersedekah, tak ada lagi. Masa sekarang ni masa ada duit, tuan-tuan, RM1, RM2 yang tuan-tuan letak dekat tepi telefon tuan-tuan tu, sedikit masukkan, bagi laluan azan sekejap, lepas tu sambung sikit je, berhenti kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tamat sekalian, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Syarul. Syarul. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Syarul. Dah. La khala. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi barik wasallim. Allahumma rabb hadhihi da'wat tammati salatuka ati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'as maqama mahmudan innaka la. Muslimin dan muslimat teman sekalian, baik sambung sikit lagi, kita habiskan sampai sebelah tu aja. Begitu juga ketika yakni membuat amal kebajikan, sedekah jariah, di mana dia kata si penderma seolah-olah dia kata mengelak daripada dikenali ataupun disebut-sebut, hanyalah Allah saja yang tahu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu pasal kata Nabi, tangan yang di bawah
lebih baik daripada tangan yang di atas ke yang di bawah? Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Tangan kanan memberi, tangan kiri tak nampak. Ya tak ya? Tak, tangan kanan yang memberi, tangan kiri tak nampak. Tak, tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Maknanya yang memberi lebih baik daripada yang menerima. Tak, tangan yang kanan memberi pula, kiri tak nampak dalam keadaan sembunyi. Tak, supaya apa? Kata pengarang kitab ni, sifat orang bertakwa tadi caranya macam tu. Dia tak selalu menyebut-nyebut apa yang diberikan. Dan infak, sedekah dan zariah dia tak sebut-sebut dan tak diungkit-ungkit. Dan bahkan kita dah khatam kitab kita dulu. Dan Dr. Hanafi Muhammad menyebut di dalam kitabnya 50 tanda-tanda orang munafik, disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang mengungkit-ungkit pemberian. Dan tidak akan kategori masuk surga. Bahkan mereka itu tergolong di dalam golongan orang munafik. Kita dah khatam dah kitab kita tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat amat sekalian, kita tengok, kita boleh tengok balik di dalam kitab tu. Dan nilai sedekah dia kata lebih tinggi jika pada ketika itu si penderma itu dia kata tidaklah orang yang senang, lenang dan mewah. Jangan tunggu senang baru sedekah. Sedekah biar senang. Walaupun si penderma, kata pengarang kitab kita tak kaya dia. Tak kaya raya. Orang biasa-biasa je. Biasa-biasa. Tapi dia menderma. Dia memberi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia kata, tetapi dia kata keikhlasan dan pengorbanan untuk bersedekah, yakni melebihi segala-galanya. Barang yang disedekahkan pula adalah kata barang yang disayanginya. Boleh? Barang yang kita sayangi kita sedekahkan. Tuan-tuan, kadang tak sanggup kadang. Ada, tapi sedekah ni tuan-tuan, infak dan mendermakan harta kita di jalan Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran ni, di dalam surah Al-Baqarah. Tengok, tak silap saya ayat 261 Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala sebut, masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali hambatan sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha. Allah Taala sebut wallahu wasi'un alim. Dan ayat 261. Tengok kalau tak silap betul. Dan Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quran, dia kata bandingan orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala seperti mana kita menanam sebiji benih tumbuh, yakni sebatang pokok. Dan macam kita tanam jagung lah tuan-tuan, jagung. Kita tanam sebiji jagung, tumbuh sebatang pokoknya. Sebiji je jagung tu kita tanam. Bila tumbuh ada buah, setongkoi jagung tu berapa biji tu ada? Buahnya tu berapa banyak tu? Tengok tu janji Allah, seperti mana yang disebutkan di dalam ayat 261 surah Al-Baqarah tu. Tuan-tuan, jagung kita tengok sebiji benih yang ditanam, bila tumbuh dan buah setongkoi jagung tu puas makan. Tak sanggup kita nak kira kadang berapa ribu biji ada satu tongkoi jagung tu, beratus-ratus. Tuan-tuan, tengok janji Allah benar. Muslimin dan muslimat sekalian, baik sekali lagi firman Allah Subhanahu wa taala, lan tanalu birra hatta yunfiqu mimma tuhibbun wa ma yunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kamu tidak akan yakni memperolehi kebajikan yang sempurna sehingga kamu yakni menginfakkan sebahagian daripada harta yang kamu sayangi, dan apa juga yang kamu infakkan itu, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Disebut di dalam surah yang ketiga dalam Al-Quran selepas surah Al-Baqarah, surah yang kedua, dia surah yang ketiga, surah Ali Imran ayat 92. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian,
Ini mereka yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amalan ini yakni merupakan pelaburan yang bernilai tinggi dan akan yakni dibayar oleh Allah Taala di akhirat kelak dengan nilai yang lebih tinggi juga. Mereka ditempatkan di dalam surga, yakni surga yang tahap tinggi. Kita duk selalu baca, imam-imam dengar kita baca, innalil muttaqina mafazan. Kita selalu dengar tingkatan-tingkatan surga yang tinggi. Dan bahkan kita minta bila mati kita dimasukkan surga jannatul ma'wa. Kita minta doa nak? Doa yang selalu kita minta, yang saya sebut awal-awal tadi. Ya Allah, rezekikan kepada kami taubat sebelumnya mati. Rezekikan kepada kami apabila mati dapat mengucap 2 kalimah syahadat. Rezekikan kepada kami bila sampai kematian kami masuk ke dalam surgamu jannata wa na'imah. Doa bahasa Melayu je, baca doa. Tuan-tuan, kalau tak bahasa Arabnya Allahumma rzuqni, tak, Allahumma rzuqna kalau imam, tak, qablal mauti taubah wa indal mauti syahadah, tak, wa badal mauti jannata wa na'imah. Bis, tuan-tuan. Yang seterusnya, wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi'anahum minal jannati khurafan tajri min tahtihal anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilin. Sesungguhnya akan kami yakni tempatkan mereka itu pada tempat yang tertinggi di dalam surga. Mereka yang ada tingkatan melakukan perkara-perkara solat tahajud dan seumpamanya tadi dan mendermakan hartanya di jalan Allah Ta'ala, mereka akan ditempatkan di dalam surga yang tertinggi. Beti setakat tu tuan-tuan. InsyaAllah yang ni kalau tak mati kita sambung bulan depan. Ya, InsyaAllah saya dah balik ke bulan depan. Saya pergi 3 hari bulan. Rasanya dah balik minggu ketiga tu saya dah ada di Malaysia. InsyaAllah tuan-tuan muslimin dan makhluk sekalian, iklan sikit. Tuan-tuan yang ingin menyertai umrah bersama dengan saya, kita sambut Ramadan di sana 5 hari ya. Sambut 5 Ramadan di sana di Mekah. Dah, harga sama aja. Sambut 5 Ramadan, 5 Ramadan kita di sana balik. Dah, yang terdekat ni dah penuh dah. Untuk 3 hari bulan 2 saya pergi, yang terdekat ni dah penuh dah. Dah, jadi yang masih saya buka lagi yang sambut Ramadan tu 18 hari bulan 3 kita pergi, 5 Ramadan balik. Yang minat nak pergi Ramadan, sambut Ramadan sana, saya sendiri pimpin. Tuan-tuan ikut dengan saya. Ada, walaupun Ramadan saya ajak dengan cara saya lah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang seterusnya ada biasa. Ada Mahat sekarang ni yang saya sebut tengah buat bangunan menara surau dan pagar sekelilingnya. Yang seterusnya tuan-tuan, sahabat saya di luar sana, Tuan Haji Najib, ada bawa durian musangking. Durian musangking, tengok kat luar sana. Ada durian macam-macam, durian rauf tuan-tuan, daripada Pahang. Yang bentung punya diambil, yang rauk punya diambil. Tengok, ada yang tangkai panjang, ada yang musangking. Tengok tuan-tuan. Dah, tak bawa duit ustaz, dia bagi nombor account bank nanti kalau tak bawa duit. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang seterusnya di luar situ juga ada sedikit barangan yang dibawa. Salah satunya tuan-tuan, kalau tuan-tuan yang minat pakai cincin, ni iklan ya. Yang niat minat pakai cincin, dapatkan cincin, ada beribu cincin kat luar tu. Ada macam-macam. Cincin ada, jubah haramain ada. Kalender Islam pun ada. Kat rumah kalender Islam ke kalender kuda kak? Kuda. Dua-dua ada. Takut-takut ada kalender kuda aja, tak ada kalender Islam. Itu pasal kita tak tahu, tunggu tengok TV. Masuk surah An-Nur, baru nampak hari ni berapa hari bulan Jamadil Akhir. Kalau tak tahu berapa hari bulan ni. Sebab apa? Tak ada kalender Islam di rumah.
Mula-mulakanlah pakai kalender Islam. Ambil kat dalam, kat luar sana ada. Tak? Macam-macam. Ada madu lebah, ada tuan-tuan. Tengok apa yang ada di luar sana. Berhenti setakat tu. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana nahnu ibaduka nahnu 'abdika wa dika mastata'na na'udzubika min syarri ma sana'na nabu'u laka bi ni'matika alaina nabu'u laka bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami ini dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah, dengan pandangan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim ya Allah. Kami menadah tangan kepadamu ini ya Allah. Dosa yang kami lakukan begitu banyak. Itu wahai Allah, kami menadah tangan kepadamu. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Dosa yang kami sengaja maupun tidak, yang besar maupun yang kecil, yang terang-terang maupun sembunyi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihani mereka seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kecil sehingga kan dewasa kini ya Allah. Ya Allah, sekiranya mereka berdua sudah meninggalkan kami, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surgamu ya Allah. Jangan kau jadikan kuburnya daripada lubang api nerakamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kau terangilah kubur kedua ibu bapa kami ya Allah, seperti mana kau terangi bumi dengan pancaran cahaya mataharimu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kau lapangkanlah kubur kedua ibu bapa kami ya Allah, seperti mana lapang dan luasnya ya Allah kau bentangkan langit dan bumi ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, ampunkan dosa isteri-isteri kami, anak-anak kami, adik-beradik kami, kaum muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang sudah meninggalkan kami. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, keluarkanlah daripada tubuh badan kami ini sifat mazmumah, masukkan ke dalam tubuh badan kami ini sifat mahmudah. Ya Allah ya Tuhan kami, tolong kami ya Allah, bantu kami ya Allah untuk kami dapat mengingatimu ya Allah, jadi hamba-Mu yang bersyukur, dan perelokkanlah cara ibadat kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, berilah kepada kami ya Allah, berilah kepada kami ya Allah anak-anak yang saleh dan salehah ya Allah, anak-anak yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, jangan kau bolak-balikkan hati kami setelah kau tunjukkan kebenaran ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, hidupkan kami dalam keadaan keimanan, matikan kami dalam keadaan keimanan, masukkan ke surga-Mu dalam keadaan keimanan. Ya Allah, perbaikilah ya Allah agama kami ya Allah, kerana agama itu yang memandu dari segi kehidupan kami untuk membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Ya Allah, perbaikilah dunia kami ya Allah, kerana dalam dunia ini kami memperolehi kehidupan yang kami akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami ya Allah, kerana akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya, yang tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sekiranya sampai ajal kematian kami ya Allah, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah, bukan tempat untuk dipukul dan dipaluk oleh para malaikat-malaikat-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kehidupan kami ini ya Allah hidup terus menambah-nambahkan amal kebajikan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, rezekikan kepada kami ya Allah taubat sebelum datangnya kematian ya Allah. Rezekikan kepada kami ya Allah, apabila sampai kematian kami dapat mengucap dua kalimah syahadah-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, rezekikan kepada kami ya Allah, apabila saat kematian masukkan kami ke dalam surga-Mu jannata wa na'imah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, berikan kepada kami kebaikan yang cepat maupun yang lambat, yang nampak maupun tak nampak. Kami juga mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada segala keburukan yang cepat maupun yang lambat, yang nampak maupun tak nampak. Ya Allah, kami juga mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah kenyang-kenyangnya, daripada doa yang Kau tidak makbulkan. Ya Allah ya Tuhan kami
Jadikanlah isteri-isteri kami dan anak-anak kami apabila kami pandang sejuk mata kami memandangnya ya Allah. Dan jadikanlah kami daripada golongan hamba-Mu pemimpin-pemimpin yang bertakwa. Rabbana asrif anna adzab jahannam inna adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasanah bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Qimus shalah.